Muslims of the non-Muslims, ladies and gentlemen, the Christian Palestinians have been butchered. Every Palestinian is being targeted, and that's why it's incumbent for us to fight for the freedom of Palestine. Israel telah melancarkan serangan yang tidak kurang dahsyatnya, yang mangsanya terdiri daripada kanak-kanak, wanita. Tidak ada suatu pun yang terselamat daripada serangan biadab Zionis Israel. Mereka mensasarkan kanak-kanak yang sedang bermain di pantai dan membunuh mereka.